Kurang. Cek, cek, cek. Tes. Cek, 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 cek. Lagi, lagi, lagi. Speknya, Mas. Lagi, lagi, lagi. Ya. Lagi. Cek, cek, cek. Sip. Mas, Dut, ya, tes. Angkat, Mas, kurang. Kurang, Mas. Gen, gen, Mas. Gen, tambah, Mas. Tambah, gen. Masih kurang, Mas. Tambah lagi, Mas. Tambah. Ya, tak, tak mas ya, tak. Kurang mas, middle-nya tambah mas, kurang, enggak. Kurang mas, masih kurang, sedikit lagi. Lagi mas, dikit lagi mas, dikit, angkat dikit. Dikit lagi mas, dikit lagi. Apamu? Alah mau. Ya, ya, Mas. Ya. Aneh. Ayo.